Alright, dalam BuzzPop hari ini kita bakal membedah dan membincangkan 5 berita menarik daripada Hollywood. Para panelis kita malam ini terdiri daripada saya, Nadzru Iskandar daripada BuzzPopTV, serta Munif Malek, Kaki Kaiju kita. What's up bro, how you doing man? What's up guys, I cannot wait. Kita actually hari ni ada beberapa berita penting lah, especially in the comic book movie punya context and some popular punya franchise punya IPs kan. So can't wait to munch on the news. Yes, agak interesting. Dan juga para panelis kita yang seterusnya adalah kaki komik kita, Duan Yakuza. What's up bro, how you doing man? What's up? Macam mana minggu kedua PBA KL kau baru balik daripada PWTC? So ada banyak vendor ke, banyak awet ke? Silakan. Minggu kedua, hari keempat. Penat. Aku 3 hari tu turut pergi ni pesta buku sebab ramai orang order jadi peserta shopper. Aku berat-berat semua. Hari ni relax sikit lah, hari ni terus. Alright. Okay, so dengan itu kita bakal memulakan perbincangan kita malam ini dengan berita menarik kita yang pertama. Alright, so berita menarik kita yang pertama adalah tentang in production John Wick 5. Jadi selepas franchise 4 filem, John Wick telah berjaya mencecah jumlah kutipan box office sedunia sebanyak 1.011 bilion minggu lepas, pihak Lionsgate Studios telah mengesahkan bahawa filem John Wick 5 kini di dalam fasa pembangunan awal dan mungkin akan ke pawagam mulai tahun 2025-2026 ke hadapan. So, quote daripada Joe Drake, the Lionsgate chairman, dia mengatakan filem Ballerina is the first spin-off that comes out in 2024 and we're currently in development on 3 other projects, including John Wick 5 and the Continental TV series yang bakal ke udara hujung tahun ini. So, you can rely on a regular cadence of John Wick. Alright, so nampaknya dah buat duit, nak buat duit lagi ya. Dan untuk segmen ni aku ada 2 soalan. Soalan pertama adalah untuk Munif. Apakah pendapat anda tentang Lionsgate Studios yang ketandusan IP dan memerah franchise John Wick dengan siri prequel spin-off lah, kita akan dapat The Continental nanti, dan juga filem spin-off Ballerina, serta memaksa penyambungan franchise dengan sequel John Wick 5. So silakan Munif. As a movie goer and actually as a big John Wick punya fan, bagi aku this is some really bad news lah sebenarnya. I mean, kita dah bukan John Wick for spoilers kan. Yang dah berapa lama dah kot kan. Salah satu sebab kenapa orang kata John Wick 4 tu best is pasal dia punya bold creative decision untuk end the John Wick story tau. So kan kita nampak dia so literally mati at the end kan. Tapi granted dia tak tunjuk mayat macam tu, whatever. It's untuk buka ruang for bullshit like this lah, which I really don't like tau. Don't get me wrong, bukannya aku kata aku tak nak tengok a John Wick 5. In fact, kalau nak kata yang tu, you know, usually the 4th movie pun dah teruk, tapi dia makin best kan. Cumanya 1, 2, 3, 5 John Wick, masa tu kita tak conclude lagi cerita dia. Tapi when the ending tu dah nampak dia mati, and then kau announce bukan spin-off, John Wick 5. So they really cheapen that ending yang di mana ramai orang puji tau for the bold creative decision untuk matikan John Wick tu. So bagi aku berita ni dia lain sikit sebab 4 they still have a story to tell and cerita the best. Tapi dia dah mati. Lepas tu macam and orang puji cerita tu sebab dia mati, sebab dia conclude lah sekali. Jadi kau buat 5 and kita tahu hands down this is a suits decision. Ini executive decision. Ini bukan a creative decision. Sebab I would rather kalau tak ada berita pun saya benda ni. Tiba-tiba trailer kan John Wick 5. So lepas tu baru kau fikir
pengarah Chad Stahelski dia bercuti selama 2 tahun untuk dapat idea baru. Lepas tu baru dia spend the third year making the film. Ni tiba-tiba Suits yang bising. So silakan. Lepas Suits immediately after the movie, macam lebih kan immediately after, okay, granted few months after the movie left theaters tau. So basically macam mayat John Wick tu tak dan sejuk lagi. Korang korek dia balik. So tak tahulah, dia lain kalau kau diam, tiba-tiba keluar John Wick 5 baru bukan dia mati ke. So macam apa jadi kan. Oh mesti sebenarnya dia dah plan ni, tapi bila so soon nampak saya, John Wick 4 still buat banyak gila kutipan. Kita tak ada creative reason, just announce another sebab give me your money you idiot viewers. Dia nampak macam tu tau. So kalau kau tengok aku bedah macam biasa, aku selalu ulang. Kalau jalan cerita ke sequel ke dibuat, or macam changes kepada established IP dibuat, tapi pasal duit atau social reason dan bukan kreatif, produk dia mesti suffer. Tapi itulah. Tapi having said that, this is the problem. Kalau kita cakap pasal Lionsgate kan, Hunger Games dengan Twilight punya franchise pun is under Lionsgate movies kan, is theirs juga, betul tak? Okay, so the Hunger Games punya franchise they start off really strong, and makin lama tu it went up to mixed review sikit lah. Twilight punya movies is almost universally hated sampai tahap jadi meme. Tetapi movie Hunger Games dia buat 800 million, 700 million, 700, 3 movie dia buat 700 million. Lepas tu yang Twilight punya series lah, movie dia buat 800 million, 3 movie dia buat 700 million apa semua. And dalam Lionsgate punya top 10 worldwide box office punya earners, memang Hunger Game, Twilight, Hunger Game, Twilight. With a few lah one-off creative movies in between, tapi macam barely breaking the top 10 So kesimpulan dia lah, kita complain dia perah sebab kita takut quality IP tu merudum. Tapi financial history Lionsgate dah menunjukkan dia perah, and buat movie sampah pun orang bagi dia duit. So in a way salah kita juga sebenarnya. Macam Twilight tu, movie dia semua atas 700 million tu. Itu tak best, and dia buat banyak-banyak pun jadi dia punya top 10 earnings untuk Lionsgate ni dipenuhi dengan movie Twilight and Hunger Games. Tu satu Hunger Games pun dia buat prequel pula lah, dia perah lah sebab paling kurang tantah kau dapat 500 million lagi, macam tu je, free kan. So dia perah John Wick. Kita risau pasal kualiti dia bakal merudum. Tapi kau tengok dari sudut kutipan tu, kita yang enable lah benda ni. So it has proven to be a success, and the executives are in the business of making money. So kadang-kadang sebab tu lah kita pun kena critical sikit tau with the movies yang orang produce, and kadang-kadang tak boleh blindly support juga. So kadang-kadang this is the phenomena yang kita akan breed tau. Kadang-kadang macam bila aku pun very harsh and very skeptical pasal movies, kadang-kadang bukan pasal apa, it's also because aku sayang that IP, that aku just tak terjun and just gobble up everything. Macam the first Hunger Games aku suka, lepas tu macam dia dah jadi tu nak split jadi part 1, part 2 lah benda semua kan. Twilight tak boleh cerita, memang aku tak pernah suka in the first place. So tu lah, bila kau ada this John Wick dah mati, dah cantik story tu, tapi macam piss off, peduli apa fan suka ke tak that ending pun semua, korek dari kubur, buat lagi sambungan cerita dia which is so bad sebab considering daripada announce not one but 2 spin-off. Kau dah ada Continental, kau dah ada Ballerina, buat apa kau korek lagi John Wick? Oh at least pun bagilah dia break kejap, tunjuklah the origins kan, layerkan lagi the law of the world dengan Continental apa semua, and then maybe tunjuk attention pada watak lain pula, tunjuk assassin lain dalam dunia John Wick ni macam mana, macam in the Ballerina ke apa kan. Ni yang itu pun kau nak tapau, and the main movie, the main guy John Wick pun kau nak tapau lagi sekali kan. So this is not a creative decision, this is greed 101.
and kita akan support, confirm. So dia akan buat duit gila-gila babi lagi. So kau tunggulah John Wick 6, 7, 8 sampai jadi macam Fast X tu, yang memang yang tu pun aku low tolerance sikit tu yang tu. So itulah akhir sari katanya is that kalau kau tengok Hunger Games dengan Twilight. Hunger Games aku okey lagi, tapi Twilight tu pun every movie cetak kurang 700 million tau. So bad movies dia perah pun buat duit. Apatah lagi good movies kan. From a business standpoint, it's a no-brainer untuk just produce, tak kisah saya critical acclaim atau quality. Maybe the John Wick 5 akan jadi best. Aku tak doubt benda tu. Of course dia ada chance untuk jadi best. Tapi you cannot deny kalau is betul Keanu Reeves John Wick again, sambung dengan John Wick 5 ni, it really cheapens the fourth movie yang memang critically acclaimed. So it's too bad lah, but that's the business lah. Yeah, I feel like kalau Lionsgate pandai ataupun Chad Stahelski lah pengarah dia pandai, dia akan buat 5, 6, 7 tu merupakan prequel. Masa John Wick dia ada wife, masa John Wick ada double life. So I think kalau kau buat prequel, aku berminat. Macam mana John Wick jadi John Wick. Ya. Betul. Tapi kalau John Wick 5 tu dia keluar daripada daripada keranda dia, aku tak boleh terima. Alright, so itu membawa kepada soalan kedua kita untuk Duan pula. Adakah anda rasa franchise John Wick akan mula menjadi tidak relevan seperti franchise Fast and Furious kerana Lionsgate Studios memerah kreativiti pengarah Chad Stahelski dan pelakon Keanu Reeves sampai kering? So, apakah spekulasi kau? Silakan Duan. Benda ni dah normalize lah dekat Hollywood. Tak ada nothing new pun. Benda normal. Sebab kalau kau tengok dalam Fast Furious, Letty mati, hidup balik. Han mati, hidup balik. Diesel mati, hidup balik. So aku rasa yang John Cena mati ni pun aku rasa hidup balik. Cuma Paul Walker je lah mati tak hidup lah. So dia tak mati bro dalam Fast and Furious. Dia tak mati. Dia sentiasa menjaga anak. Semua filem dia tengah babysitting. So kalau Fast Furious boleh 5-6 orang mati hidup balik, why not John Wick 1 orang mati hidup balik kan? So aku rasa benda ni dah normal lah dalam Hollywood. Lepas tu kalau John Wick 5 ni kalau rasa macam telah dah banyak ke orang dah etik ke apa, aku tengok Fast Furious dah 10 dia buka lagi 3 buka lagi 3 trilogi untuk final tu lagi lah macam apa benda ni saya. So sebab macam John Wick pun sebenarnya dia dah announce dah, dia memang dah buat. Diorang kata somehow dia dah shooting back to back 4 dengan 5. Cuma tak tahulah macam mana, maybe that was the original plan tapi tak jadi pasal pandemik mengkacau. Jadi so aku rasa dia just ikut the original plan lah. Cuma dia tak back to back shooting. Cuma dalam original plan nombor 5 memang ada, cuma dia tak jadi back to back. So dalam kau tengok dia mati pun sebenarnya kita tak nampak betul ke dia mati. Mungkin dia tunjuk tombstone tu sebab dia nak keluar daripada dunia ni, dia dah nak cuci tangan. So biar semua orang tahu dia mati supaya orang tak kacau dia. Yang betul-betul belajar. Aku rasa connection kau tersekat-sekat lah bro. Aku pun ni lah. Dah okey dah, dah okey kot. So benda ni kita tak dengar langsung apa kau cakap balik. So my point is benda ni dah normal lah. So macam kalau kita nak komplain apa pun bagi aku dah tak relevan lah. Sebab memang Hollywood memang kerja dia perah franchise yang berjaya. So kau tengok dia dah tak ada idea pun Hunger Games yang dah bagi aku dah patut dah habis pun dia perah lagi buat prequel ke spin off ke apa ke. So benda ni memang normalize. Even Star Wars tu pun diorang boleh perah lagi. Boleh tak cakap lagi. So benda ni normal. Dia idea kau kalau kau nak support ke tak support.
Tu je. Kalau kau fan, kau tengok lah. Kau dah boring, kau tak payah tengok. Dia macam tu je lah. Tapi somehow macam Fast Furious, aku tak suka pun. Aku dia pun, orang fan dia mesti tengok juga. Sama je. So macam aku, kalau aku suka John Wick, dia selagi dia bagi cerita yang best, aku tengok je. Layan je lah kan. Sampai kita bosan lah. Tu je. Betul. Sampai kita bosan. Alright, so kita ada 5 komen menarik daripada penonton di rumah. Pertama, Rizwan Mustafa bertanya, John Wick 5, adakah ia story tentang Akira pula seperti kita nampak dalam post credit? Well, aku rasa kalau it's a spin-off, they should just title it Akira. They shouldn't call it John Wick 5. Ya, macam yang diusulkan oleh Munif. So, dengan Joe mengatakan bahawa, the Lionsgate chairman cakap, Joe Drake kata, this will be John Wick 5. So, it will be Keanu Reeves lah. Unfortunately, tak tahulah. Aku harap prequel lah. Kalau bukan prequel, susah lah nak keluar daripada Tapi Nick, kau kena ingat lagi satu ni. Yang terbaru sekali, dan masuk nombor 5 juga. Yang kita pun terkejut. Iqman nombor 5. Lagi ada mati betul-betul. Dapat nombor 5. Betul. So macam mana? Adakah dia hidup balik? Donnie Yen juga. Donnie Yen juga itu. Betul lah, Donnie Yen juga. Sial lah. So, macam mana kau nak macam tak boleh lah siapa dah mati. Ni karakter yang betul-betul dia dah mati. Aduh. Betul tu. Macam tu lah. Alright, seterusnya Nazmi Ali bertanya ya, pada pandangan aku lah, daripada buat movie part 5, baik buat animated series asal usul John Wick jadi assassin. Pandangan panelis bagaimana? Masalahnya aku rasa Lionsgate doesn't have a streaming platform. Jadi dia bukan macam Sony juga, dia tak ada streaming platform. So dia tak ada Disney Plus ke, dia tak ada HBO Max ke untuk keluar untuk jadi rumah bagi animated series tu. Jadi agak susah untuk dia orang buat animated series. Nick. Tapi kan having said that kan, aku tak ingat aku memang tak ingat movie apa ke movie kot. Tapi there is something yang macam Lionsgate produce sebenarnya, tapi dia jual ke Netflix tau. So macam maybe dia boleh buat something like that, boleh jadi kan. Sony dengan Lionsgate suka jual dekat Amazon Prime ataupun Netflix because they don't have their own streaming platform. Boleh juga take that direction. I mean, I'd be even more interested kalau dia buat animated series pasal dia punya origin. Saya boleh tunjuk all these other crazy assassins, saya boleh dia punya badge ke, dia punya pass ke apa kan. That'd be a lot better than cheapening dia punya death ending in episode 4 tau. Betul. So sama-sama kita nantikan keputusan kreatif oleh pengarah Chad Stahelski lah dan penulis Derek Kolstad, because they will be in charge of the franchise going forward. Seterusnya Revenant bertanya, panelis looking forward ke tak live action Keanu Reeves Berserker berdasarkan komik Berserker? Keanu Reeves boleh fokus kat sini. Both movie adaptation dan comic sequel, quite intriguing storyline. Duan, kau dah baca ke Berserker? Silakan Duan, kaki komik kita. Aku belum start baca sebab aku tengah kumpul sampai nombor 12. Tapi dia punya premis dia pasal Keanu ni immortal lah. So dia hidup berapa tahun, so dia tak boleh mati sampai dia tunjuklah dia transition daripada zaman dulu sampai sekarang, lepas tu dia jadi assassin apa semua. Tapi aku tak start baca lagi dia punya jalan cerita ke arah mana. Tapi aku rasa memang kenalah dengan Keanu Reeves. Orang kata dia immortal kan sebab dia muka macam muda, selesa kan. So memang tak sabar. Komik dia pun aku dah tengah susun cantik banyak sangat variant, semua variant aku beli. So tak sabar nak tengok Berserker. Alright, cool. By the way, kita ada update daripada Muhammad Hafmi yang mengatakan bahawa Lionsgate ada dia punya streaming service sendiri, nama dia Lionsgate Play. So tak mustahil John Wick mungkin menjadi siri animasi. So I can't wait for that. Siri animasi. That's a better idea. Yes, kasih R-rated gila babi, darah everywhere. That's what we want. Seterusnya ada soalan menyimpang. Ada 2 soalan menyimpang. Hazlam Misram bertanya untuk Duan, adakah Man City akan menang lawan Man U nanti? So silakan. Aku macam mana cakap, aku sebenarnya FA Cup aku tak heran pun kalau kalah pun, sebab
yang nak betul sangat efek adalah MU. Kita tak heran kau nak ambil lah. Cuma sebenarnya sangat push. Okey, semoga terjawab soalan Hazram Histan tu. Tak, semua media push City untuk dapatkan treble. So macam kalau seolah-olah macam kalau City tak menang FA Cup ni, maknanya City gagal sebab tak dapat treble macam MU. Itu je media punya propaganda. City sekarang sebenarnya fokus kat Champions League je. FA Cup sebenarnya kalau kalah pun aku tak heran. Tapi media yang push bagi pressure kat City untuk dapatkan treble. Itu je. Kalau MU menang lah. Kalau MU kalah, MU patut merojak sebab dia orang memarakkan FA Cup tu. Betul. Tanya Munif lah, ni Munif nak FA Cup. Silakan Munif, apa pendapat kau? Aku punya pendapat tak ada makna sebab MU akan menang. Aku cakap ya ke tak ke, boleh menang ke kalah ke, MU akan menang. You heard it here first. Cewa. Sebelum match kita confident dulu tak? Macam dia. Alright, soalan seterusnya adalah untuk Munif ya. Hakim Ashraf bertanya, apa pendapat abang Munif pasal The Rock kembali kepada fast franchise bagaikan menjilat ludah? Silakan. Aku rasa sebelum ni pun macam aku dah pernah sebut lah, sebab to the casual rock fans, kau pun boleh tengok lah, dia punya certain franchise dia cuba start tak menjadi. Macam dia buat Jungle Cruise, Rampage yang ngarut tu. The ones yang ada decent amount of success pun Jumanji, tapi tak ada berita of them to complete the trilogy with the third movie. So far no news. Kita pun dah tahu apa jadi. Percubaan dia untuk konon mengubah hierarki dalam DC sampai jahanam terus DC. And funny thing is that even for wrestling fans, kau tengok dia nak lubuk nak balik ke WWE pun tak ada. Sebab WWE dah move on dengan dia punya new slates of exciting young talent apa semua. So dulu dia pun depend on The Rock tu balik as a part timer lah, lawan 2 kali setahun bagi hype. Sekarang ni banyak gila wrestler best-best. Macam WWE dah masuk a new era of resurgence. Dia macam dah tak perlu The Rock. So kalau kau jadi The Rock dan kau tengok kiri, kau tengok kanan, ada seorang je sebenarnya yang macam $billion franchise, and mamat tu still mengharapkan kau kembali tau, which is Vin Diesel. So dia memang jilat ludah sendiri lah sebenarnya. So Vin Diesel sangat-sangat nak dia datang balik. That has never changed tau. Walaupun apa yang The Rock kata kat dia in public, dia still rasa we can resolve this kan. So aku rasa lagi The Rock yang crack ke, dia dah tak ada apa kan. So and lately Chashik banyak bad press after bad press, berita buruk je dia. Belum cakap saya The Rock sih macam something negative, something yang gagal, something yang tak menjadi ke apa kan. So he needs a win badly untuk kekal relevan dalam Hollywood. So and what can I say, it does work. Semua orang hype gila dengan credit scene tu semua kan. So business is business lah. Tapi memang principle wise, yes, dia jilat ludah dia sendiri memang big time lah. Sebab dia dah tersepit. Macam tu lah. Alright, soalan terakhir untuk segmen ini, kita ada bonus question daripada Taza yang bertanya, keluar cerita bahawa Keanu Reeves hampir masuk dalam Fast X ya, tapi tak jadi sebab schedule dia punya John Wick 4 tu berkacau, clash. So ada chance tak dia masuk movie family next movie? Alright, so pelakon yang menjadi Agent Ames iaitu Alan Ritchson telah mengesahkan bahawa sepatutnya Keanu Reeves yang memainkan watak Agent Ames tu. Tapi pasal clashing dengan John Wick 4 punya shooting, maka Alan Ritchson yang dapat job tu. So personally aku rasa watak Alan Ritchson tu lagi cool pasal dia sama sasa macam Hobbs. So dia boleh tutur kan. Kalau Keanu Reeves dia macam he brings a different energy lah. Dia tak sasa sangat, tapi dia sharp shooter. So I don't know, maybe Fast 11 kita nampak Keanu Reeves pula join. Dia bercuti 2 tahun sebelum John Wick 5. So never say never. Alright. So apakah pendapat korang tentang berita
bahawa Lionsgate mengesahkan yang John Wick 5 is on the way. Bagi tahu kita orang di dalam comment section di bawah. Dengan itu berakhirlah berita ini dan kita akan ke berita menarik kita yang kedua. Alright, so berita menarik kita yang kedua adalah tentang James Cameron pelan untuk reboot franchise Terminator ya. Atuk Cameron dikatakan berminat untuk mereboot franchise Terminator dengan filem baru. Namun, dia sedang mengikuti evolusi teknologi AI terkini sebelum meneruskan fasa penulisan skripnya. So, at the same time, pelakon Arnold Schwarzenegger mengesahkan minggu lepas bahawa the Terminator franchise is not done. I am done. So nampaknya pakcik tu rasa dia dah terlalu tua untuk continue menjadi T800. So aku ada dua soalan. Soalan pertama adalah untuk Munif ya. Apakah pendapat anda tentang Atuk Cameron kita mengikuti evolusi teknologi AI terkini seperti ChatGPT lah, Midjourney lah dan Google Bard dalam menjadikan reboot Terminator nanti lebih menyengat dan current lah, lebih modern lah. So, adakah Skynet sebenarnya anak cucu ChatGPT yang lebih evil? So, silakan. Tadi kita cakap saya perah franchise kan. Atuk Cameron is the king of perah. Satu movie dia bilion. Dia lah the king of perah. Yang tu memang hands down lah. Okay, cakap saya franchise Terminator ni macam mana? Dia your last movie dah bomb. Your main star Mr. Terminator himself, Arnold pun sampai Disney pun cakap aku dah tak larat dah, aku dah tua dah. So he's done. If benda-benda ni is not a sign for you to end the franchise respectfully, then aku tak tahu bila kau nak end the franchise. Sebab benda ni, dia cakap IP ni bukan macam Lord of the Rings tau. Bila kau ada a whole different universe yang Tolkien cipta, yang setiap bucu, setiap kerak, setiap batu bawah gunung berapi yang sebelah hutan apa benda ni ada dia punya lore lah, daripada bahasa dia orang sendiri lah apa semua. So macam Lord of the Rings, so make sense lah juga nak perah, although aku bukanlah big fan of the Rings of Power. Terminator ni, bila kau nak perah Terminator ni, dia sebenarnya by right tak ada banyak benda yang nak perah sebenarnya. It's a very straightforward punya story. Manusia in the future kena tindas by robot. Mereka hantar a hero pergi back in time to stop that shit from happening. Robot sampai tahu of the plan, hantar their own pun agent untuk pergi stop them from stopping that from happening. Macam that's it tau. Dia still dalam dunia gitu. They still between two factions, the rebels and the robot. Sebenarnya tak ada banyak sangat kau boleh kembangkan dari franchise ni. Tapi somehow they did, inilah was it like 4-5 movies, aku pun dah lost count lah. So lepas tu and then tu lah your star pun dah berhenti, your movie lah so pun dah bomb. Lepas tu kau pun dah buat daripada tu lah robot yang pakai human like skin. Lepas tu kau dah buat robot tu jadi cecair. Lepas tu kau dah buat robot tu yang dia ada exoskeleton juga, gabung pula dengan macam habuk lah macam mana. Lepas tu macam apa lagi kau nak buat kan? Macam mana lagi kau nak kena spin this thing tau. So this story has been told to death lah in summary bagi aku. And kalau Atuk Cameron rasa this whole dia nak siasat pasal nak tengok ChatGPT ni macam mana, AI tech currently ni macam mana untuk nak inspire himself to tell new stories, it won't work sebab that story has already been told from the Sarah Connor Chronicles. So kalau kau tengok the Sarah Connor Chronicles pun, in fact in the law pun dia cakap saya the it's an AI lah, komputer dia tu Terk-2 tu yang jadi the basis, which will eventually jadi the basis untuk Skynet kan. So kalau kau tengok dalam series Sarah Connor Chronicles and the best example kau tengok kat episode Queen's Gambit. Queen's Gambit je series chess kan. Sebab dalam this episode pun tunjuk Terk tu is an AI robot yang boleh main chess. So
with that AI untuk the problem solving lah, basically main chess kan, eventually bila kau sambung dia dengan military hardware lah benda semua, this is the crisis that you get lah. So kalau Atuk Cameron kata kononnya nak research AI tu bunyi apa, that literally is in the law of Terminator already. So aku tak nampak how kononnya that could be something new. It just be the same thing. So Maybe bagi aku bro, serius. dia nak buat Terminator ni macam I am Wes Anderson ataupun I am Balenciaga is Terminator. Dia nak buat macam tu kot. Maybe dia nak buat. Aku tak tahulah apa yang dia tengah fikir ni. Sebab tu lah kita tahu another thing that James Cameron ni has a penchant for this spectacular lah. Dia nak buat something interesting visually all the time kan. Ni just cakap saya reality check sikit lah. I do believe AI will be the end of humanity lah dalam real life Tapi not in the way yang Atuk Cameron bayangkan lah. It'll be more of a Wall-E type of crisis. No? Sebab AI say are not thinking software. They're not thinking programs. Contrary to popular belief, AI punya program tak boleh fikir untuk diri sendiri. What they can do is that they boleh ambil algorithms from a database, the database being the internet, and tengok based on benda kita tanya tu, what is the largest volume of chatter or images online. So they just basically a Google yang try to decide sendiri apa yang kita nak, something like that. Tapi dia tak boleh berfikir dengan sendiri sebab dia main dengan algorithm. Our destruction at the hand of AI akan datang daripada diri sendiri. Sebab kita sekarang ni kita tengok banyak guna AI untuk menyenangkan hidup. Nak buat assignment sekarang dah tak payah fikir, nak tulis surat dah tak payah fikir, sebab kita serah the thinking kepada AI tu kan. So actually this is the premise of end of the world Wall-E style, not really a Terminator style. So in the end kita jadi dah nak makan pun ada robot boleh suap ke apa tak tahu. Dah semua benda nak delegate kepada AI, kepada machine kan. But yeah, yang tu reality check sikit. Tapi going back to the movie, macam cakap lah, aku tak nampak how going to the AI angle will tell anything new. Sebab that has always been in the Terminator punya law. Dia akan culminate dengan metal robots juga. With, you know, Skynet tu is an AI lah basically. So just end this franchise. Sudah tu. Actually, apa yang kau cakap tu is quite interesting tau. Kalau dia reframekan dunia future Terminator tu jadi macam Wall-E. Maksudnya John Connor ni adalah manusia yang refuse untuk disuap oleh robot, di-entertain oleh robot, dan diorang nak nak free humanity from the enslavement of the robots. So maksudnya in the future tu ada juga manusia yang macam Wall-E yang dah lebat-lebat, entertain, makan free. Tapi John Connor ni yang fit, yang hari-hari pasal diorang tak nak kena enslave by the robot. Dia tak plug in. Kalau kau effectively dia macam The Matrix lah. Dia macam either you are plugged in or you're not plugged in. So John Connor tu yang unplugged dan nak free. So dia kan jadi more to kalau kelainan yang dia, macam Nick cakap, kalau kelainan yang dia buat tu, instead of that military fascism style forceful oppression, ni more to blissful punya oppression. Dia buat kau addicted and dependent, and kau dengan sendiri relinquish control, which is actually what we are doing already sekarang. Artis pun dah tak nak pakai otak, buat assignment pun dah tak pakai otak, kerja kat office pun dah tak pakai otak, arkitek yang tengah design pun dah tak pakai otak. So semua macam tu. And in fact kadang-kadang yang nak tulis prompt tu pun, did you know there's a Google punya I'm tak sure app ke plugin ke benda ke yang tolong tulis detailed prompts untuk kau. Ada. So ada. Sekarang ada Google Chrome punya plugin. kan? AI So kau ingat tolong type and benda lain buat tu dah paling zero brain punya effort kan. Yang tu buat prompt tu pun kau dah serahkan pada dia orang. Yes.
In the end, AI akan buat kerja kita semua. Kita akan jadi macam Wall-E je. Kita just makan, minum, tengok Netflix hari-hari. Itulah. Alright, so itu membawa kepada soalan kedua kita untuk kaki komik kita, Duan. Apakah pendapat anda tentang Atuk Cameron masih mahu merebootkan franchise Terminator, tapi Atuk Schwarzenegger dah serik berlakon sebagai T-800? Balik-balik bogil. Jadi, adakah ini satu opening yang bagus untuk Dwayne The Rock Johnson menyerap ke dalam franchise baru dan conquer it macam virus Skynet? So, silakan, Duan. The Rock masuk dalam Terminator. Kalau The Rock masuk Terminator, tak jadi Terminator lah aku rasa. Walaupun dia ada figure, badan, muka apa semua kan. Tapi dia akan jadi The Rock tau. Orang takkan nampak tu as Terminator. Tapi kalau dia nak buktikan, maybe boleh lah juga kan. Cuma tanpa Arnold Schwarzenegger pun, kalau James Cameron nak buat Terminator, dia buat je sebab sebab Terminator is a franchise, bukan sebab tak ada Arnold Schwarzenegger tak boleh buat kan. Sebab dia punya macam banyak besar lagi kan. So dia pun sekarang dah boleh buat CGI. Kalau nak juga ada muka Arnold, kalau boleh buat CGI ataupun AI ke apa. Cuma orang dah biasa dengan Arnold yang ni, tapi itulah sebab dia dah tua kan. So kita dah tak boleh pakai dia, dah kena jadi orang baru. Dia sebenarnya dah cuba buat build orang watak baru tapi boring masa apa nama dark apa dah tak ingat lah. Dia nak cuba jadikan watak jahat tu seperti tu. Dark fate tu. Orang baru tapi tak menjadi. So tapi Terminator memang kena cari orang yang badan sador jugalah. Tapi kalau dia ambil The Rock, dia memang ada star power, tapi macam nak cakap nanti The Rock akan jadikan Terminator tu bukan Terminator tau. Kalau dia nak, dia kena cari orang yang baru nak kira orang baru lah. Aku rasa dia boleh pilih dalam banyak wrestler yang dekat WWE tu. Kau petik je siapa yang muka petak atau badan sador banyak kan. Kau ambil je sebab jadi Terminator ni kau tak perlu berlakon pun, kau jadi kayu je. Kau robot nak berlakon apa? Kau jalan je. Anak pun macam tu jalan je. Tak pernah bereaksi muka pun. Tak pernah ada perasaan. Kau kena Stone Cold Killer. Kau tak perlu ada perasaan. So cuma aku tertanya macam mana James Cameron nak buat Terminator punya franchise ni likeable balik. Aku macam sebab jalan cerita dia dah lapuk lah. Semua orang dah tahu jalan cerita dia sekejap unless dia move on dengan perang mesin dengan manusia macam Salvation pun sebenarnya tak nampak perang, dia macam nyorot tapi dia dah move on daripada si kejar mengejar tu. So kalau dia boleh move on, fokus dekat betul-betul perang antara manusia dengan robot, aku rasa lagi menarik. Sebab kamera kan dengan dia kan. Aku rasa Kena battle tu lagi best lah daripada kau terkejar-kejar ni baik perang. Betul. Alright, so kita ada beberapa soalan menarik daripada penonton di rumah. Pertama, Amir Satsu bertanya, korang rasa movie Terminator ni ada yang minat lagi ke? Sebab dah lah ketinggalan lama, tiba-tiba nak reboot. Kena diorang buat banyak promo untuk movie ni. Well, kalau kau tengok dengan kegagalan filem Terminator Dark Fate di box office sedunia, itu dah bagi satu clue yang franchise ni memang franchise 80-an, 90-an and dah ketinggalan zaman. Kau panggil balik Schwarzenegger dengan Linda Hamilton pun tak buat apa-apa. Still tak ada sampai 1 bilion ke apa. So macam kita dah bincangkan, they have to reframe it. Either kita pergi to the future and then go beyond Terminator Salvation punya timeline. So kau fokuskan kepada orang lain pula. Maksudnya John Connor ke ataupun peperangan tu maksudnya dah reframe to become something else. Ataupun itulah, you should never go back to the past. Bila kau main dengan time travel ni, it's very pening. Macam mana timeline Judgment Day tu, adakah timeline daripada 89 ke 90-an tu dah bertukar ke apa? So yeah, never go back to the past, always look forward. So kalau Atuk Cameron nak buat, he should focus on the future, zaman John Connor.
That is the way lah pada pendapat aku. Alright, seterusnya Amirul bertanya, pada pendapat BuzzPop, siapakah sesuai untuk jadi next Terminator? Vote aku untuk The Rock, tapi aku rasa ada banyak orang kata Bautista is pretty cool as well. I think he can do it. Pendapat kau, Munif? Tu fikir wrestler banyak choices juga tapi aku cakap saya siap lah. Kalau mereka nak cast a new Terminator, it's definitely gonna be a black guy. Confirm. Kan alam dah nak tukar Arnold tu kan. So apa lagi, yang geng-geng Hollywood ni memang menjilat jari lah. Tapi dia jadi interesting kan, so macam black guys are very physically imposing. Contoh dia boleh jadi Terminator yang jauh lagi menyeramkan. So that could be, the thought is interesting lah. Tapi macam Duan cakap betul ke, dia pun bukanlah payah ada acting ability sangat. Kau jadi robot kan, tantah lagi kaku kau lagi better kan. So betul lah. Ultimately aku cakap just end this franchise kan. Banyaknya franchise nak suruh berhenti ni. Udah-udah lah tu. Tapi betul kalau macam Nazmi cakap, Brock Lesnar would be a freaking scary Terminator. Oh yeah. Brock Lesnar would be very scary Terminator. Tapi which is funny, kau tahu pasal apa? So, kau ingat balik since the first movie, the idea of sending a Terminator back tu sebenarnya tugasnya lah infiltration. Tapi kau cari the all this imposing body seorang yang paling sosok, paling scary, nampak? Haram tak stealth langsung ke? Orang boleh nampak je daripada jauh. Nampak sas gila kan? Bayang Brock Lesnar kan datang, aku manusia, hello. Macam tu lah kan. Yeah, I think VO God of War tu pun menarik juga. I kind of like, he has a very deep booming voice. Seterusnya Rahman bertanya, pada pendapat panelis, Terminator manakah yang flop? Pada aku anything beyond Terminator 2. So Terminator 1, Terminator 2 je yang best. Yang Rise of the Machines lah, Dark Fate lah, Salvation lah, yang lain semua sampah. Genesis ke Genesis semua sampah. Sorry. Tapi aku suka Salvation. Salvation tak macam yang Nick cakap depa patut give future. Salvation had the right idea. Salvation actually had the right idea. Dia tunjuk macam dunia yang dah jahanam tu macam mana dengan John Connor tengah nak menyelamatkan keadaan dan benda semua kan. Tapi tu having said that, yang Gen Z sebelah ada Mama Dragon pun tak boleh save the show. John Connor jadi jahat. Aku tak boleh terima. John Connor jadi jahat. Fuck off. Kalau macam gini. Tak boleh terima. Sebab yang kelakarnya John Connor was the heart and soul of dia the one yang humanize the franchise. So if anything, kita duk tengok all this crazy bullshit jadi dari mata dia. Kita takut dengan dia, kita pun jadi courageous dengan dia through his lens kan. Tapi bagi aku lah, antara punca kegagalan the subsequent movies juga is dia sangat determined to do John Connor dirty tau. Tak sure kenapa. Yang Gen Z tu jadi jahat. Yang Dark Fate dia kena shotgun after 3 minutes movie start. So macam ni patut cerita John Connor, dia punya mom and the roboticnya wasteland. Tapi dia gila-gila babi nak screw John Connor. Kurang pasti pasal apa. And the box office reflects that mistake. Yes, definitely. Aku tak boleh terima tu. Edward Furlong kena tembak like beberapa minit dalam filem. Oh, macam apa ni? Dia cerita apa? Betul lah guys. Seterusnya kita ada 4 soalan yang menyimpang. So Ultra Ego bertanya, apakah pendapat panelis yang Arnold susah nak eja berminat nak berlakon dalam MCU? Aku kata kau dah tak nak jadi Terminator. Lepas tu kau tiba-tiba berminat nak berlakon dalam MCU lah. Aku rasa dia punya build kan dengan besar dia semua kan. Dia kalau jadi Galactus style ke. Dengan helmet dia dah ada base kan badan. Jadi Galactus. Dari. Kalau jadi Galactus dari. Dia kalau jadi Galactus dia sampai kat bumi apa dia kata, I'm hungry, bring me food. Dengan slang.
Lah tu bila Mr. Fantastic halau dia kan, Ultimate Nullifier kan, I'll be back. Okay lah, boleh terima lah. Kalau dia jadi Galactus aku boleh terima. Lepas tu dia kena halau, dia panggil Silver balik. Silver siapa? Kita dah capak. Dia balik Bodoh Nampak. kita. Betul lah kan. Seterusnya adalah soalan luar topik untuk Duan ya. Wan Faris bertanya, Duan hari tu pergi PBA KL, sempat nampak gambar Duan dekat booth tempat star. So yes, Budi tak pergi PBA KL tahun ni? Apa pendapat kau? Silakan. Aku 3 hari aku berkapung kat tempat star sebab dapat order personal shopper. Semua orang nak beli abu gempak 25 tahun. So abu tu limited. But then dia keluarkan setiap hari 2 bundle je. So dia tak nak bagi keluarkan semua, dia keluarkan sikit-sikit. So hari pertama habis, hari kedua sampai pun habis, hari ketiga sampai habis. Yang habiskan pun antara yang habiskan aku lah. Aku ambil terus 10 orang order. Sebab so memang laku teruk lah dekat tu. So kalau korang lambat, memang abu ni kalau habis betul-betul dia tak akan print lagi dah. So kena cepat. Alright, so jangan lupa guys, PBA KL, Pesta Buku Antarabangsa Kuala Lumpur masih ada di Perdana Petisi the whole week, so jangan lupa pergi. Dan soalan menyimpang seterusnya daripada Wan Faris adalah untuk Munif ya. Apakah pendapat Munif tentang PlayStation Showcase 2023? Hari tu game apa yang buat Munif excited? Spider-Man 2 ke Metal Gear Snake Eater Remake? Silakan. Okay, dia yang Spider-Man tu tak payah cerita, memang hype lah. Sebab dia tunjuk extended punya gameplay tu panjang gila kan. Memang kita tahu best gila dengan very cinematic dia semua. Dengan dah lah kita tahu pula game tu dia akan pergi beyond Manhattan. So dia punya map akan jadi jauh lagi besar daripada the first Spider-Man and even Miles Morales. Lepas tu aku suka the choice of villain ni Kraven, which is interesting sebab despite being an interesting villain, dalam banyak macam content mainstreamnya content kita tak dapat banyak sangat Kraven stuff. So this would be interesting. Spider-Man 2 definitely looking forward to that. Tapi Metal Gear Kalau kau nak more Kraven stuff, tunggu filem Kraven akan datang. Itu kau akan dapat more. Kraven the Animal Lover. Tapi itulah aku tak tahu Sony dia nak buat apa. Tapi dalam game tu kan dia tunjuk Kraven duk memburu Dr. Connors yang dah jadi macam Godzilla tau. Dah mutated teruk sangat. And dia knock into as a trophy. Dia kerja creating mayhem dekat sepanjang New York. And the 2 Spider-Mans kena nak stop. Memang that whole thing was a beautiful mess. Macam lah komik. This is the shit kan. So Kraven ni ni lah rampage lah sambil dia tangkap Dr. Connors yang dah jadi Godzilla kan. So again Spider-Man tu memang hype. Tapi Snake Eater aku kurang bukan pasal Snake Eater tu sangat. Tapi 2 reasons lah. Aku don't really do remakes. Aku suka main game yang baru. And secondly, kau nak buat remake lah. Kau dah berpisah dengan Kojima tu lagi nak memerah dia punya IP lagi kan. Nak buat duit dengan remake ni. So yeah, not looking forward to that. Tetapi as a Destiny punya fan, aku lagi hype dengan benda yang Bungie announce, which is 2 things. Number 1, dia punya shooter game Marathon, which is game klasik dia sebenarnya. So dia hidupkan balik that IP with updated graphics and macam biasalah Bungie punya design. So dia punya world yang dia create tu memang sangat cantik. Lepas tu dia buat pula trailer untuk The Final Shape. Tiba-tiba Kate 6 hidup balik. Nampaknya dia dah mati selama 7 tahun dah dalam game. Tiba-tiba dia ada balik. That's very interesting. And korang pun aku suggest pop culture fans in general start berjinak sikit dengan Destiny. Or at least macam baca lore dia sikit. Sebab kita tahu Sony dengan Bungie ni memang dah ada plans untuk buat dia punya live action series tau. So if they do it right, lore dia boleh rival Star Wars pun. I'm not kidding. So sangat excited for that. Aku rasa tu lah Bungie punya announcements dengan Spider-Man 2. Dia memang aku excited for lah.
Alright, so kita ada komen menyimpang kita yang terakhir malam ni daripada Nur Safiq Sempoy. Terima kasih untuk super chat anda RM15. Thank you bro for the support. So salam BuzzPop, The Last of Us memang dah tak ada lagi ke lepas ni sebab ramai yang protes? Maaf soalan menyimpang. Basically season 2 of The Last of Us masih dibangunkan oleh HBO, tapi diorang terpaksa menghentikan produksi minggu lepas kerana Writers Guild punya ataupun Writers Strike oleh the Writers Guild of America. So selagi all the streamers tak agree untuk bayar them a fair gaji, bukan saja gaji tapi ada bonus kalau CDTV kau macam The Last of Us, macam Stranger Things, menyebabkan orang subscribe kepada Netflix, HBO Max, patutnya bagilah dekat bonus ni. Janganlah kau pergi bayar kau punya CEO juta-juta bonus. Apa makna CEO tu tak buat apa? Penulis tu yang menulis siri TV yang berjaya. So yeah, it's still on hold. The last time the writer strike berlaku pada tahun 2007-2008, ia berlangsung selama 100 hari ya. That's 3 bulan lebih. Dan Hollywood telah kerugian 2 bilion USD. Dan banyak siri TV, banyak filem semua jadi ke laut. Kita ada loss lah, kita ada heroes lah, semua hancur terus. So sekarang diorang baru start, baru sebulan. Kita tak tahu berapa lama the new writer strike is going to berlangsung. Ada orang kata maybe sampai bulan Julai, ada orang kata sampai bulan Ogos. Tapi sekarang kita dah tengok after effect dia. Banyak filem-filem MCU dah kena stop. Filem-filem DCU dengan siri TV in production tak boleh continue. Kebanyakan siri Netflix, siri HBO Max, semua pun dah on hold. So dia macam kucing dengan tikus lah. Tengok siapa yang give up dulu. You know, sama ada the Hollywood Studios akan back untuk diorang datang balik, ataupun the writers akan kehabisan duit, tak boleh nak makan, and they have to continue working. So kita tengok macam mana. Alright guys, so apakah pendapat korang tentang Atuk Cameron berhajat untuk reboot Terminator? Bagi tahu kita orang di dalam comment section di bawah. Dengan itu berakhirlah segmen ini. Kita akan ke berita menarik kita yang ketiga. Alright, so berita menarik kita yang ketiga adalah tentang casting Superman Legacy. Jadi menurut Palatau di Twitter, Daniel RK serta Umberto Gonzalez, editor bagi direct.com, antagonis utama bagi filem Superman adalah Brainiac, seorang android cyborg makhluk asing yang berjaya mengecilkan dan mencuri kota Kandor, ibu negeri planet Krypton. Pengarah James Gunn juga mengesahkan bahawa sesi penggambaran untuk filem Superman Legacy bakal bermula pada bulan Januari 2024 nanti, sekiranya writer strike telah berakhir by then. So aku hanya ada satu soalan untuk semua panelis dalam segmen ini. Sekiranya spekulasi Palatau ini benar, apakah pendapat anda tentang Brainiac menjadi antagonis di dalam filem Superman Legacy nanti? I mean, kita dah nampak Brainiac dalam DC Comics, kita dah nampak dia dalam video game Injustice, dan kita dah tengok dia dalam I think siri animasi JL, Justice League, di Warner Bros Animation. So adakah sudah sampai masanya Brainiac beraksi di dalam versi live action pula? Kita mulakan dengan Munif. Silakan Munif. Aku ada two sides to this news. Number one, the skeptic side of me is that sebab Brainiac is such a not only a good villain but a sangat-sangat important punya villain, especially dalam DC punya komik kan. And kita tahu this is a rebooted universe. It's a new universe lah. So aku assume lah, maybe aku salah, tapi aku assume it's gonna be a trilogy of Superman punya movies lah. So Brainiac I rasa is more of a, you know, macam maybe second or third movie kind of villain lepas, sebab dia macam an escalation of the power tier of the punya villain tau. So macam as a macam right off the bat, dan kita orang cakap ni younger Superman lah, first movie in the DCU apa semua, terus jumpa Brainiac. So
aku punya skeptic side a bit risau pasal bukan tak suka Brainiac, tapi takut Brainiac dah datang awal sangat. Kalau kau in the context kalau kita gabung ke DCEU, memanglah rasa it's about time kita tengok Brainiac. Tapi sebab aku putting in mind yang this is Gunn's universe, dia start baru kan, then aku feel it's a bit too early untuk muncul Brainiac. Sebab for the uninitiated, Brainiac ni macam Nick describe tadi lah, dia ni alien, cyborg, apa semua. So sebab dia pun dah lama, I think he was been around since the late 50s macam tu kan. So Brainiac ni origin dia pun memang dah beberapa kali bertukar-tukar, tapi at its core dia tu lah datang dia apa, planet Kolu something, Kolu kan, planet Kolu. So yalah, dia alternate between being the cyborg or the guy behind the cyborg or AI lah, berbenda lah, tapi dia the general story or the core elements of Brainiac is that dia sangat super intelligent, with a physicality to match and even overpower Superman dalam banyak instance. So dia memang adalah villain yang sangat-sangat berbahaya. And aku actually suka dia punya New 52, whatever you think about the New 52 lah, tapi the New 52 punya take on Brainiac aku quite suka. Sebab there's this mythos pasal dia yang dia kata kita dah lawan banyak iterations of Brainiac kan, tapi macam selalu Supergirl pernah cakap, but you've actually never met the real Brainiac tau. Sebab kita selama cik lawan dia punya automaton, dia punya minion, dia punya substitute, but no one has really seen the real Brainiac, which is very you know, that kind of macam dia macam Palpatine ke apa ni kan. It's not your first off punya villain tau. Lepas tu dia punya mitos pun orang kata macam Brainiac ni sebab dia deal dengan AI apa semua. So orang kata dekat planet dia, he was known as the acronym computer. Lepas tu kat dunia ni, he was known as this, dunia tu he was known as that. Dia kata on earth he is known as the internet tau. So macam macam chill. So bila baca tu, so macam apa dia ni sebenarnya. So he's just a macam galaxy-wide digital consciousness, and every time kau beat dia, no one really knows, did you really beat Brainiac? Or yet just another one of your automaton. Dia macam a galactic scale punya Ultron tau, macam tu. So macam lepas tu kalau kau tengok dia punya macam resume pula, dia in one iteration pun pernah bunuh Jonathan Kent, and macam Nick cakap tadi pun dia pernah shrink one of the macam ibu kota of Krypton, and dia pun was actually heavily hinted to be responsible for the destruction of Krypton itself. Lepas tu dia ada the 12 level intellect, which is macam very high tier. Dia only anggap Lex Luthor saja dia punya peer. So memang gila lah. Dia macam kalau macam kau nak kerja tu, dia ni resume dia agak over qualified tau untuk movie ni, untuk jadi the first villain kan. Okay, tapi tu on aku punya skeptical side lah. Tapi on aku punya optimistic side pula, maybe yang tu aku risau sebab aku assume this is going to be a traditional punya trilogy tau. Tapi boleh jadi maybe James Gunn tak nak buang masa buat trilogy kot, sebab takut orang fatigue. Sebab berapa kali nak tengok this rebooting of Superman, nak start from below lah tu, nak sampai potential lah tu dah reboot another franchise kan. Aku rasa maybe benda yang James Gunn tu cakap betul. Dia akan tunjuk a young Superman, tapi dia pun akan tunjuk the growth of that Superman into a more seasoned Superman within the same movie tau. Aku rasa, aku speculate. So kalau dia buat macam tu, okay, mula tunjuk dia muda, and then actually dia dah, lepas tu ada a few scenes apa tunjuk dia, then dia dah jadi veteran Metropolis and Earth punya defender. Lepas tu then Brainiac datang kan. So baru dia macam experience wise dia lagi matching sikit, tak tahu. Tapi you just trust in Gunn lah. He hasn't made a bad movie so far. Itulah aku memang excited for Brainiac. Cuma je sedikit yang macam reserve sikit tu pasal awal sangat dia muncul. Tapi maybe ada lah tu cara James Gunn nak susun to make it work kan. So let's just look forward to that lah.
seterusnya Duan sebagai seorang kaki komik, apa pendapat kau sekiranya Brainiac is the main villain? So silakan Duan. Apa soalan dia? Sekiranya memang spekulasi Palatau ni betul dan Brainiac adalah villain dalam Superman Legacy. Sorry, kau tengah lagging. Kita tak sure apa yang kau katakan Duan. Okay, dah okey dah. Aku tadi terputus. Okay. Kalau Palatau ni betul, aku rasa bagus juga sebab sebab aku pun dah boring asyik asas Superman je, apa nama Lex Luthor. Asas Superman je selalu Luthor recycle. Memanglah dia Ash Nemesis, tapi orang dah, bagi aku dah boring, dah macam dah tak ada idea lain. Sebab Superman ni rich dengan rogue gallery juga. Villain dia terlampau ramai. Semua villain dia pun memang villain yang level-level Justice League punya level lah kan. Dan main seorang pun tak boleh kalahkan kadang-kadang. So Brainiac ni one of the bad villain lah. Actually dia bukan lawan Superman je, dia boleh lawan the whole DC Universe dia seorang je. Sebab itulah aku pun faham Munif cakap dia terlampau awal, sebab dia memang main bad villain lah, the main bad villain. Sebab dia level Ultron. Sebab Ultron pun boleh lawan Avengers. Cuma Ultron tu dia Marvel do Ultron dirty lah. Macam satu episode tu dia, sebab Ultron boleh pergi lebih jauh lagi kan. Sebab dia nak habiskan satu movie je. So macam do his dirty lah. Cuma dapat justice balik dekat dalam What If. So Brainiac ni level-level tu. So aku faham ni kenapa cakap kenapa awal sangat kan. Sebab kalau kau tengok dalam Injustice League, masa tu diorang superhero dengan villain bergaduh sama sendiri. Lepas tu bila dah dapat Luthor dah dapat bunuh Superman, dia dah dapat punya cerita dia dah seronok. Tiba-tiba Brainiac sampai dengan dunia battalion. Lepas tu baru dia menyesal sebab dia perlukan Superman untuk kalahkan Brainiac. So cerita tu, premis tu dah best dah. Sebab Brainiac ni dia main villain yang sebenar. Sebab Lex Luthor pun takut. Sampai dia kena pergi travel balik back in time, tadi balik dia semua kan. So hopefully kalau betul Brainiac bagi aku is about time. Walaupun terlampau awal, hopefully James Gunn dapat buat dia punya magic dengan ceritakan backstory dia, background dia macam mana semua, dan hopefully dia tak mati dalam first movie lah. Dia kalah tak apa, aku boleh faham dia kalah, but then sebab Brainiac will lah, dia macam Ultron. Sebenarnya Ultron pun patut jasad. Alamak. Tak apa, kau dah kembali dah. So silakan Duan, silakan. Sorry. Sebab Brainiac ni macam Ultron juga. Bila walaupun jasad dia dah tak ada, dia still ada dekat dalam internet, dalam alam maya. Dia boleh jadi apa-apa pun. Kau nak bunuh sebab dia tak ada roh. Dia masuk lelaki macam tu kan. So hopefully walaupun dia kalah tapi dia masih ada lagi. Dan aku tak kisah kalau betul ni berita yang betul pada tahu pun aku setuju. Sebab it's about time lah. Bila lagi nak tengok Brainiac yang jadi live action. Yeah. Betul aku setuju. It's time kita tengok somebody else besides Lex Luthor. Tak habis-habis Lex Luthor. Alright, so kita ada 3 soalan menarik. Pertama daripada Wan Faris yang bertanya, ada ura-ura bahawa Zack Snyder bertujuan menggunakan Brainiac dalam filem Man of Steel 2, betul ke? Jawapan dia ya. Sekiranya ada filem Man of Steel 2, Zack Snyder would have used Brainiac. So it's refreshing untuk tengok James Gunn nak start balik terus guna Brainiac. So aku harap dia gunakan idea-idea Zack Snyder tu supaya kalau berjaya, Snyder Cut boleh cakap, tengok memang Zack dah nak buat dah, James copy paste je. Kan copy paste je. Macam tu lah. Seterusnya Ian Wayan bertanya, dia merasakan bahawa ramai orang akan benci Superman Legacy. Kemudian he thinks he will like the Superman is Boy Scout again.
Apakah pendapat panelis tentang Superman going back to the wholesome all-American worldview? I think it'll be quite refreshing lah untuk tengok balik versi Christopher Reeves, pasal kita dah tengok versi Dark Snyder dekat 10 tahun dah. So apa pendapat para panelis? Silakan Munif. Kita tahu banyak good cinematic pieces kadang they address big issues of their times kan. So you know, kita pun baru lepas a worldwide pandemic, lepas tu and the economy lagi, especially kat Malaysia ni, aku cakap saya joblessness, cakap saya macam-macamnya mental health issues plaguing not just this country but the world juga, depression lah, apalah. And then when you know, even the things we enjoy pun, movie, comic book fandom is so toxic lah, apa benda lah, apa semua benda serabut tau. Everyone is so impolite, angry and unkind kan. So aku rasa in this climate kan, we need some hope. We need hope. We need the Boy Scout Superman of old, sebab that's what he represents kan. Sebab Superman, you know, he especially in this age of like macam banyak gila brooding, anti-heroes, hero yang tak ada moral, Deadpool, The Boys and so on apa semua kan. The refreshing thing, the new thing to do is to go back to the good old golden age, silver age of comics with the very bright, moral and hopeful hero. And that's the defining quality of Superman. So kalau kau tak buat Superman bright and hopeful, it's like kau buat tu macam X-Men Origin. So Deadpool tapi mulut kena jahit. What in the actual fuck? Sebenar. So itu dia punya defining quality. So I actually cannot wait for more cheerful, hopeful and sunshine bringing Superman now. Sebab that's not just what the franchise needs. That inspiration is what the world needs currently. And that's what Superman stands for in its real essence. So yeah, bring on the Boy Scout in an age of dark, immoral, brooding anti-heroes. Bring on the Boy Scout. Yeah, definitely. Aku pun setuju dengan apa yang Munif katakan. Alright, seterusnya Amir Satsu bertanya, harapnya Superman Legacy tak mengecewakan. Cuma itulah, adakah korang rasa design suit Superman akan ikut comic accurate atau macam suit Superman Henry Cavill? Aku lebih suka versi Cavill. I think the spender kat luar tu is coming back. Betul. Kita akan dapat spender Superman. Yes. Sama-sama kita nantikan. Dan soalan terakhir untuk segmen ini adalah daripada Nazmi Ali yang bertanya, maaf soalan menyimpang, BuzzPop tak buat cover IP, BuzzPop tak cover ke Bumi Langit Universe, movie Gundala yang last BuzzPop cover? Jawapan dia simple. Barang tak masuk Malaysia, kita nak cover buat apa? Kita nak cover seri asing, kita buat trailer reaction, lepas tu tak masuk pawagam langsung tahun ni, and then tak masuk Disney Plus Hotstar Malaysia. Dia dah tunjuk kat Disney Plus Hotstar Indonesia, tapi ke Malaysia tak dapat. Siri TV Tira pun tak tahu akan keluar kat Malaysia ke tak. So buat apa kita orang cover benda yang tak masuk Malaysia? Tak ada makna bro, tak ada makna. Kau ada apa-apa We nak tried. tambah? We tried. We did try. Ya, Tapi itulah, barang tak datang. ya, agak sedih lah, agak sedih. Macam tu lah. Aku harap in future maybe Bumi Langit akan masuk Malaysia balik lah. I mean there is demand for it. It's just tak masuk di sebelah Hotstar Malaysia. So kita nak cover macam mana. Sad lah, sad. Alright, so kita ada satu lagi soalan. Fat Kipil Loki bertanya, kalau betul info Palatal ini, siapakah casting sesuai untuk Brainiac? And also adakah Mary Mauser suitable as Louis Lane? Sekejap Mary Mauser. Tak kot. Mary Mauser muda sangat lah. Tak boleh. Casting untuk Brainiac, aku tak sure. Munif, pendapat kau casting untuk Brainiac? Dia tak ada name comes to mind lah. Tapi aku rasa dia sebenarnya susah nak cast Brainiac ni. Pasal dia perlukan someone yang physically imposing, tapi pun at the same time very articulate, very intelligent.
Sebab dia kalau kau main game The Sims kan, dia macam dia punya strength dan intelligence dia sama tinggi dua-dua ni at full bar kan. So siapa yang ada that physicality tapi at the same time ada that charm tau, that intelligence kan. So tak tahu, sekarang dalam kepala otak aku, okay, physical ada calon-calon tapi yang cold, calculated, intelligent guy pun ada calon-calon yang separate Tapi siapa yang macam embody dua-dua? Susah agak lah soalan ni sebenarnya. Off the top of my head memang pun macam tak tahulah. Tapi just harap whoever it is, janganlah buat casting stupid macam Apocalypse. So X-Men tu pergi ambil Oscar Isaac tu. Manusia yang paling kecil kau boleh jumpa, kau cast jadi Apocalypse kan. So actually I would rather they fuck up the personality than they fuck up the physicality sebenarnya. Carilah someone yang betul-betul imposing whoever that is. Maybe The Rock boleh try nak change the hierarchy kali kedua. Yes, I think The Rock The Rock jadi baik. Alright guys, so apakah pendapat korang tentang berita daripada Palatau di Twitter bahawa Brainiac mungkin menjadi antagonis bagi filem Superman Legacy tahun 2025 nanti? Bagi tahu kita orang di dalam comment section di bawah. Dengan itu berakhirlah berita ini dan kita akan ke berita menarik kita yang keempat. Alright. Dan keempat kita akan cover Fantastic Four. Jadi Palatau di Twitter, My Time to Shine Hello, barisan pelakon bagi filem Fantastic Four 2025 yang bakal memulakan MCU Phase 6 telah pun ditetapkan. Jadi kita ada Adam Driver sebagai Reed Richards, Mr. Fantastic, kemudian Margot Robbie sebagai Sue Storm, Invisible Woman, seterusnya Paul Mescal sebagai Johnny Storm, The Human Torch, dan David Diggs sebagai Ben Grimm, The Thing. Filem Fantastic Four dijangka bakal memulakan sesi penggambarannya di London, UK mulai bulan Januari 2024. I think right around the same time as Superman mulakan sesi penggambaran juga. Tapi ini semua adalah bergantung sama ada the writer's strike akan berakhir ataupun tidak by this year. So untuk segmen ni aku ada penting untuk difahami ini hanyalah spekulasi Palatau setakat ini. Masih tiada pengumuman rasmi oleh Marvel Studios tentang barisan pelakon bagi filem Fantastic Four. Untuk segmen ni aku ada dua soalan. Soalan pertama adalah untuk Munif sekiranya spekulasi Palatau ini benar, apakah pendapat anda tentang casting oleh Palatau Twitter ini? Adakah Margot Robbie akan dapat balance antara watak Harley Quinn di DCU, Barbie di Warner Bros, and then nak jadi lagi Sue Storm di MCU? So silakan. Okay, sebelum aku pergi ke perihal Margot Robbie ni, just quickly across the line-up Palatau yang kita dapat hari ni lah. Pasal David Diggs si Duan akan cakap dengan lagi detail nanti. Tapi tak tahu apa masalah dia orang dengan Ben Grimm ni. Tak habis-habis kan. But you know what, in the end, asalkan kau kekal orange 90% of the movie, I don't care lah, whatever lah. So kita nak tengok dia as the thing. Okay. Adam Driver tak tahulah, aku tahu sekali pandang he doesn't look the part, tapi kalau kau tengok watak-watak yang dia berlakon kan, dia boleh. Lagi-lagi kalau kau tengok apa yang dia dengan Scarlett Johansson tu, marriage story apa dia tu, yang cerita tu kan, he can play that entitled pathetic husband sikit yang sebenarnya memang kena dengan Mr. Fantastic so sebab he's not the ideal husband despite being sebab he's actually a really shut-in genius benda semua kan. So and kita tahu Adam Driver punya acting range also quite good. Aku rasa he can do justice to that role lah. It's not the worst casting in the world lah, apa-apa pun. Pasal yang si Mescal I admittedly have not seen any of his movies. Tak tahu banyak pasal dia. Tapi asalkan muka tu nampak lah ada muka douchebag tu sikit, and hopefully you can put in the swag, put in the intensity, dah settle lah Human Torch kan.
So, and aku tahu, the only thing aku tahu is that dia pun start daripada macam theatre school juga. So he's got that jumbo douche look. So aku rasa dia boleh pull off intense douche quite easily. So I think that's a safe casting to be okay. Yeah, to the woman in question, Sue Storm, Margaret Robbie, yeah. This is one of those things, belum kata apa, is too much of a good thing. Sebab honestly aku cakap, she would make a really good Sue Storm sebenarnya. Sebab dia pun boleh berlakon. And kita tengok how she shifts her personality from daripada The Wolf of Wall Street tu ke Harley Quinn, macam completely lain tau. Tapi dia memang pandai embody the watak based on the script yang diberikan kepada dia lah. So, she's really good actress. And aku rasa setakat jadi Sue Storm ni, they in fact just need to, Harley Quinn tu dia just kena tone down, it'll be an way easier job daripada berlakon Harley Quinn sebenarnya. Tapi macam cakap, it's too much of a good thing pasal you see her way too often these days. And aku macam dulu tak pernah consider this thing to be a problem, tapi bila kau dah terlalu banyak exposure, meaning kau dah tersangat laris, meaning kau dah terlampau famous. So bila kau dah, bagi aku lah, ni aku punya personal thing lah, bila kau dah break that one fame punya threshold, meaning muka kau is in everything, bila aku takut bila dia jadi Invisible Woman tu just nampak macam Margaret Robbie cosplaying as the Invisible Woman. Dia tak nampak macam, kau faham tak? Dia tak nampak Invisible Woman. It's just Margaret Robbie Halloween kan, pakai baju Invisible Woman. So macam cakap, again, don't get me wrong, acting wise dia memang boleh jadi a really good Invisible Woman. Cuma aku rasa personally susah nak break the immersion. So we have been bombarded with Margaret Robbie. So hey, that's Margaret Robbie in an FF suit. But having said that, itu aku punya skeptic side. The more optimistic side is that this is also macam Adam Driver, not the worst casting in the world. In fact, it'd be perfect kalau bukan pasal dia berlakon in so many macam pop culture stuff. Tak tahu, I don't know if this rumor is true or not. I would prefer kalau dia ambil a relative unknown untuk jadi. But if it's Margaret Robbie pun is fine, because to me the worst thing that could happen is kalau Sue Storm ni tiba-tiba kena race ban ke gender ban. So you know what, I'll take this over whatever it is, woke Hollywood nak eksperimen ke apa, di mana tahu dia Margaret Robbie, ambil lah Margaret Robbie pun okay lah, it's okay. No complaints, it's fine. Yes. all things considered, things considered, it's not the worst casting in the world lah, all things considered. And kalau dia kena cast, aku reiterate, aku punya stand lagi, aku rasa dia boleh bawa a really good Sue Storm. I really do. It's just that saya dah tengok dia banyak sangat. Itu je, just that small complaint, but I would take that over someone yang completely tak comic accurate. So yeah. Nice. Alright, soalan seterusnya adalah untuk kaki komik kita Duan. Sekiranya spekulasi palatau ini benar, apakah pendapat anda tentang pilihan MCU untuk blackwashing watak Ben Grimm yang merupakan seorang Jewish daripada New York menjadi pelakon kulit hitam David Diggs, kenal melalui siri TV No Biasa dan juga suara Sebastian di dalam The Little Mermaid. So silakan Duan. Itulah, aku memang tentang woke agenda ni. Masa Phase 4 dari reboot, Human Torch jadi black kan. Masa tu memang dah, itu saja dah buat orang fans semua marah. Lepas tu dia nak justifikan benda tu, kononnya bapak dia black. Bapak Johnny dengan Sustorm tak pernah wujud apa saja kan. Kalau wujud pun orang tak nak kisah pun dalam komik. Tapi dia nak justifikan Johnny Storm tu black. Dia wujudkan watak bapak dia yang sangat penting waktu tu dalam cerita tu. So memang tentang but it's not all about the race bending ataupun agenda at that time, tapi sebab memang cerita tu memang tulis pun tak best. Tapi
separuh daripada tu sebab orang tak suka, bukan orang tak suka juga respon ni at that time lah. So bila dia memang kalau tapi dia 4 tahun kita tak tahu lagi kan. Tapi kalau dia memang still push for the wokeness dan dia Marvel still tak learn for the mistake, aku rasa benda ni akan itulah macam sebab satu lagi dia Jewish tau. Aku tahu lah Jewish tu agama Yahudi tu adalah agama kan, macam boleh je kalau ada orang kulit hitam nak menganut jadi Yahudi kan zaman sekarang kan, aku tak tahulah kan. Tapi mostly Jew memang seorang yang Caucasian yang hidung dia panjang. Itu memang semua orang tahu. So bila kau memang mati-mati nak ni, aku macam selalunya aku akan tentang, tapi sebabkan macam Munif kata, sebab kita takkan tengok muka dia dalam black ni, black colour, dia lebih kepada orange colour ataupun dirt colour. Aku je macam tak kisah lah sebab benda ni dah naik bosan lah. At least dia bagi Bangry tu aku tak tengok sangat. Tapi kalau dia bagi Johnny Storm tu aku macam trigger sikit lah, ataupun Sue Storm tu ataupun dia. Dan sebab diorang eager juga, diorang still nak selitkan warna, so macam kau tak boleh nak buat apa. Tapi disebabkan as long as sebab dia ban, aku macam tak kisah sangat kot. Aku macam boleh let it sleep lah. Tapi hopefully benda ni rumours dan dia betul-betul cast somebody yang tak adalah nak suruh ambil Jewish, tapi boleh je kau nak ambil pelakon Jewish bersepah kot dekat Hollywood tu, ambil lah, apa masalah. Apa seorang badan yang betul-betul besar ke apa kan. Tapi itulah, kalau kau betul nak ambil tu kan aku punya pasal lah. Aku tak kisahlah, janji yang 3 orang ni kau jangan usik lah. Patutnya 4 orang je. Somehow aku macam okey lah. Dia black washing tapi tukar jadi orange washing. So kita tak kisah. Orange lah. Tapi unless bila kau dah cakap DJ Dirty pun colour dia still hitam. Sebab apa? Kononnya dia batu pure ke apa kan. Dia bukan batu dia, batu pure. So dia hitam juga. Itu memang terbaik lah. Memang kau nanti tak trigger lah. Memang celaka. Kalau the thing jadi kulit hitam. Dia dah bertukar pun jadi hitam. Tak terima tu. Terima. Alright. So dah tukar batu tu jadi hitam. Tiba ada rambut macam Nick kan. Rambut macam Mr. T kan. It's clobbering time. Tiba kan. Alright, so kita ada 5 komen menarik. Pertama, Reverend katakan, damn, siapa Paul Mescal tu? So Paul Mescal merupakan satu pelakon muda daripada Ireland. Dia baru berlakon dalam 2-3 filem indie di UK, dan dia bakal menjadi pelakon utama di dalam filem Gladiator 2 oleh Ridley Scott nanti. So nanti korang akan tengok dia beraksi dalam Gladiator 2. Seterusnya Wan Faris bertanya, kalau The Thing swap gender Mila Kunis macam rumor Palatau hari tu, korang setuju tak? Aku rasa it's too early lah untuk tengok Sharon Ventura punya version of Miss Thing. Aku tak nak tengok Miss Thing, aku tengok The Thing. Sebagai first film, kau jangan introduce spin-off punya karakter dulu, kau introduce the main family dulu. Please lah. Janganlah. And then seterusnya Amin Satsu bertanya, aktor manakah yang korang rasa sesuai jadi The Thing? Pada pendapat aku, The Rock. Nama pun dah batu. The Rock bro, The Rock. Apa pendapat panelis? Kita mulakan dengan Munif, silakan. Siapakah yang patut jadi The Thing pada pendapat kamu? Aku actually kalau Breaking Bad punya Hank Schrader tu jadi style ke. dah ada gaya. Memang nampak macam dalam komik punya Bang Grimm tau. And personality dia pun tahu, mulut macam sial kan. So dia selalu banter dengan Human Torch. So yang si pelakon Hank Schrader di Breaking Bad tu memang aku nampak, kalau dia physical pun ada, dia punya itulah, dia punya banter mulut dia pun ada, memang sesuai sangat. Tapi itulah, kalau tengok yang Palatau punya rumor pasal benda-benda yang dia nak buat ke The Thing sekarang ni, aku cakap kalau macam ni lah dia punya rumor-rumor, kau cast Guy Fieri pun akan jadi the best punya The Thing sebenar. Duan, silakan. Siapakah kau punya fan casting untuk The Thing? Silakan. Aku setuju dengan Nick lah. Kalau The Rock jadi The Thing pun kena tu. Dia at the same time kau dapat jalankan agenda woke kau. Tapi dia kena sebab badan dia besar. Dia sebab The Thing. Dia bukan lebar, dia tinggi. Oh tak apa. Bagi aku suka sebab
dia akan selalu tutur dengan hak. So dia pun sebenarnya kalau ikutkan dia lebih kurang nak sama tinggi dengan hak. So kalau kau ambil macam first cut yang dulu punya first cut pendek kan. Dia pendek kan. Agak kecil tu kan. Dia pendek. So aku selalu macam detik. So macam kalau jadi detik kalau dia tutur dengan hak tu aku lagi percaya lah. So dorok pun nama pun dah batu kan. Lepas tu dia jadi tu aku rasa mulut dia pun kurang ajar. Sama dengan Chan Zeti juga. Mulut dia memang kurang ajar. So aku rasa perfect casting lah kalau Dorok sebab tapi tu lah Dorok dia tak nak jadi second fiddle, dia nak jadi main actor. Itu cerita dia. Bahaya. Taklah. Tak, korang lupa sekarang ni. Takut nanti keluar ada movie The Thing saja. Lepas tu dalam movie The Thing tu dia nanti lawan dengan Nemo, dia lawan Galactus, dia lawan Silver Surfer. Semua dia seorang lawan. Dan hierarchy has changed. Macam sial. Betul lah, tak boleh lah. The Rock tak boleh lah. Walaupun dia perfect jadi batu ni, nanti dia nak menang semua bro. Galactus pun dia akan kalahkan. Seorang-seorang bro. Seorang bro. Alright, kita ada 2 lagi soalan. Aku rasa soalan menyimpang kot. So melalui The Hollywood Reporter, Robert Downey Jr. hampir menjadi Dr. Doom untuk filem Fantastic Four tahun 2005. Pada beberapa panelis, adakah RDJ telah mengelak The Bullet dengan menolak watak itu? I think it would have been cool, it would have been interesting. Pasal RDJ pun memang seorang egois, and I think it would have been better daripada versi yang terdapat tahun 2005 tu. I think so. Alright, soalan terakhir daripada Amir Satsu adalah janganlah tiba-tiba Zachary Levi menjadi Mr. Fantastic. Aku tak rasa dia boleh bawa watak tu dan takutnya jadi komedi sangat. Actually kalau kau bagi Zachary Levi putih kat tepi tu, dah nampak macam Mr. Fantastic dia tu. So I know sebagai Shazam dia agak hampir, dan sebagai Fandral dalam The Warriors 3 dekat Thor pun dia macam so-so je. But yeah, he might be interesting. Ataupun Mamat yang jadi Lucifer tu would have been cool man, dalam siri TV Netflix sebagai Mamat Lucifer tu tengok nak jadi Doom pun boleh tu. Betul tu. Betul. Aku setuju. Alright guys, so apakah pendapat korang tentang spekulasi palatau oleh My Time to Shine Hello ni? Ini sekadar teori Brazil, tapi adakah korang happy kalau Margot Robbie masuk dalam MCU? Bagi tahu kita orang dalam comment section di bawah. Dengan itu kita akan ke berita menarik kita yang terakhir. Baik, so berita menarik yang terakhir adalah tentang Deadpool 3. Filem Deadpool 3 telah memulakan sesi penggambarannya di London, UK minggu ini dan bakal berakhir di Vancouver, Canada nanti. Namun oleh kerana writer strike di Hollywood, tiada penulis dibenarkan ke set penggambaran, dan pelakon Ryan Reynolds yang telah dikreditkan sebagai penulis skrip Deadpool 3 juga terpaksa menurut skrip 100%. Dia tidak dibenarkan untuk melakukan apa-apa improv ataupun lawak tambahan ketika produksi seperti yang telah dilakukan di dalam filem Deadpool dan Deadpool 2. #NoRewrites. Manakala pelakon Halle Berry pula telah memuat naikkan gambar terbaru di Instagram dengan rambut putih ala-ala watak Storm Ororo Munroe dari franchise filem X-Men. Jadi aku ada 2 soalan. Soalan pertama untuk Munif. Apakah pendapat anda tentang pelakon, penerbit dan penulis Ryan Reynolds tidak dibenarkan untuk improv on set oleh kerana protes mogok daripada Writers Guild of America masih berlanjutan? Adakah ini akan affect the level of lawak filem Deadpool 3 nanti? So silakan. Dia macam nak cakap for some reason, sebab orang ada this impression, ialah macam MCU ni sebenarnya dia banyak haters tau. Orang akan very skeptical about everything, future projects apa semua, especially these days lepas macam phase 4 which actually prove a lot of the haters right about a lot of things.
So aku perhati je, especially saya berita Deadpool, mesti ada je cakap kononnya some kind of bad news lah benda semua, tapi bagi aku semuanya overreaction. Sebab what was the bigger news than this? Masa kita first dengar Deadpool nak masuk dalam MCU, semua nak kata habis lah Deadpool PG-13, vibe saya dah tak sama, habis lah Jahannam lah, semua news outlet melaporkan pasal benda ni. Lepas tu apa jadi? Kevin Feige sendiri keluar and cakap Deadpool is awesome, the way this is gonna be rated R. Settle. Lepas tu sekarang ni dia keluar lah yang berita yang bagiku is an even more of an overreaction. Kalau Feige benarkan movie yang R-rated dalam MCU, kau ingat dia tak benarkan aktor dia nak improv when we know that is Ryan Reynolds punya strength. It doesn't make any sense. It's just a big overreaction. Sebab kau bayangkan, the kids friendly Disney and MCU ni dah allow dia to be R-rated. Takkan benda stupid macam ni dia dua jadi an even bigger issue than that. So that doesn't make, this news bagiku doesn't make any sense. And I think it's gonna be fine. And kalau ia pun ada some kind of basis, I'm sure this whole WGA punya thing will be resolved before it gets to that lah. Ni in my opinion lah. Itulah. Let it be known yang sebab aku ni memang is a big MCU fan. Tapi aku jugalah is the first yang akan to be very critical with some of the decision making yang bagi aku membawa mudarat to the MCU lah. But this is not one of those instances. Sebab bila aku kritik pun is bila when the thing is done. Bila benda tu dah jadi, movie tu dah keluar and terbukti benda yang aku rasa tak best tu memang tak best. That's when you criticize. You can speculate, tapi yang pasal aku tengok lah macam the chatter online pun kata habis lah, dah tak lawak lah, dah rana Marvel tak bagi improvise kan. It's the same thing macam orang yang duk mengamuk habis lah dulu ni Marvel jadi tak ada Deadpool jadi tak ada darah, tak ada apa. So dulu tu pun has been proven wrong and it's a more heavy issue. So this thing is actually a non-issue in comparison lah. I'm pretty sure it'll be fine. Tapi once movie tu keluar and katalah memang tak best lah, then kita kutuk berjemaah, kita kutuk lah. But until then, aku rasa it's just unfair to assume begitulah dia. Memang PG-13 and memang Ryan Reynolds dah tak boleh buat lawak because some cloud chasing punya news outlet said so kan. And it's so easy to hate on the MCU these days. But for all their faults, they did so many right. Kau tak ada lah dia orang sampai 10 years and counting, still raking in hundreds of millions kan. Sebelum trailer keluar, I think they deserve a bit of our trust sikit lah. That's what I'm getting at lah. Nice. We should trust the process and hope that everything will be well. Alright, soalan terakhir untuk malam ni adalah untuk Duan ya. Pada pendapat anda, adakah watak Storm, ahli X-Men, lakonan Halle Berry juga terlibat di dalam filem Deadpool 3 ni? Tak ada sebab kot dia nak upload gambar dia tengah pegang kucing lah, lepas tu rambut dia putih macam Storm lah. No Itulah. reason. Kalau kata rambut dia tu facial rambut masa X-Men Last Stand. Dia pendek rambut tu tadi hitam. So itulah macam dia saja mungkin tak tahulah macam dia saja nak get into the scene sebenarnya dia tak ada pun atau apa. Tapi mustahil lah. Bila dia posting semua orang pun mengharapkan dia kembali lah kan. Tapi macam mana cakap sebab yang confirm sekarang Hugh Jackman saja. So Halle Berry tak ada apa-apa announcement, cuma dia bagi kita tanya-tanya lah. Tapi kalau dia masuk pun best juga. Cuma kalau dia masuk, adakah Storm akan diteruskan dilakukan oleh dia ataupun patutnya kita tukar Storm baru kan? Sebab aku rasa macam even though Hugh Jackman jadi Wolverine, aku rasa dia akan transition untuk dunia Wolverine tau. Dia macam Blackpool ni macam multiverse kind of Deadpool lah kan. So aku rasa somehow X-Men punya line up baru akan dikas balik semua. So ni lagi lah.
macam spoof lah macam dia bahan Fox punya ni kan. Fox punya timeline. Aku tak tahu apa Deadpool. Aku tak tahu apa direction, tapi aku sebenarnya aku suka bila nampak Storm, Wolverine apa semua, lagi ramai orang pun aku lagi tak sabar nak tengok apa bahan yang dia pun nak kenakan dekat diorang ni kan. Tapi at the same time aku mengharapkan ada new actor yang menggantikan watak tu lah, sebab kita pun tahu watak-watak legend ni takkan continuously sambung dia punya career dalam next MCU. Dia just datang khas untuk Deadpool je lah. Nak make it Deadpool 3 ni special lah, stand for itself, even though ada opportunity kan. So hopefully dia buat transition dengan cantik lah, hopefully. But then kalau Storm, Halle Berry jadi Storm balik pun memang best lah. Tengok Hugh Jackman. Cuma adakah Storm ni akan berkahwin dengan T'Challa? Alamak, T'Challa dah tak ada, macam mana nak kahwin? Tak sempat. Tak sempat, bye. Aduh, apa miss opportunity lah, dia tak apalah. Kalau ada connection ataupun dia just mention I know the late T'Challa. Alien mention macam tu pun dah shock lah, mana ada kena-kena macam komik lah kan, dia pernah kahwin dan pergi Queen kan. So seronok lah. Itulah tengok macam mana. Tapi Duan, ni aku nak tambah sikit lah pasal dia bagi another angle to the whole Storm in the MCU punya persoalan lah kan. Kalau aku nak optimis lah dengan penglibatan Halle Berry dalam MCU ni, sebab actually number one, she doesn't really look old tau. Dia jenis Keanu Reeves juga, yang macam awet muda juga tau. Lepas tu kau tengok pula, macam aku duk follow macam UFC, and aku follow dengan social media apa semua. Dia macam very active tau. Tu dia minat gila dengan MMA lah, and dia macam ada macam practice sikit. And dia kan ada new movie dekat Netflix seperti tajuk Bruce. Bila dia berlakon jadi MMA fighter tau. Dia actually lawan buat semua move tu semua. So number one, dia physically she's in great shape tau, and doesn't look macam too old je tu. And secondly, dia depends on what iteration of Storm di MCU nak tunjuk juga tau. Kalau ikut yang after macam Krakoa punya Storm dia kan dah tunjuk macam it's a more senior, more older, wiser punya Storm yang dah realise the full potential of her abilities tau. Dia boleh control Storm on another planet. Dia actually discover yang dia sebenarnya boleh manipulate electrons tau. Essentially particle manipulation tau. Sebab tu dia jadi macam gila-gila babi, omega level punya mutant yang sangat kuat tau. And dia realise benda ni lepas dia macam a more withered, senior, older, jaded Storm sikit tau. So kalau MCU nak ambil that macam OP version of Storm, sebenarnya Halle Berry boleh play that bukan the academy version, but that version of Storm yang dah branch out into her own mutant community and bukan at the Xavier School lah apa semua. And tu lah macam cakap tadi, Halle Berry pun memang still duk berlakon watak-watak yang lasak, yang MMA apa semua ni, and she looks good doing it. She doesn't look old. Maybe lah kau nak pergi direction tu lah. Betul. She was a badass dalam John Wick 3 dengan Wick. Dia bukan masalah dia tua, dia bukan masalah dia tua. Sebab aku tak rasa dia nak sambung kontrak yang panjang lah. Aku rasa lah, bukan masalah dia tua ke muda, tapi aku suka kalau sambung as a star as you want. Aku tak kisah as long it's a Halle Berry, bukan Halle Berry Kalau tu jadi star, aku tak nak. Aku tak nak Halle Berry jadi star. Aku nak Halle Berry. Aku tak nak, tolong kata. Yang tu no, bukan X Yang tu no. Jangan, possible tu kau main-main. Tolonglah cakap. Cukuplah sekali. Yes. Aku lagi rela Zoe Kravitz, the Catwoman. Betul. Zoe jadi. Muka dia jadi. Betul? Yeah. Alright, so kita ada 4 komen menarik daripada penonton di rumah. Pertama, Nazmi bertanya, pandangan panelis, adakah Wolverine akan overshadow Deadpool dalam movie ni? Agak-agak dapat tak kita tengok Hugh Jackman pakai klasik Wolverine suit? I think that is on everybody's wish list, iaitu Hugh Jackman pakai the classic brown and yellow punya suit ataupun yellow and blue punya suit. Tolong.
And I think it will be equal banter. Pasal dalam dunia nyata pun memang Ryan Reynolds dengan Hugh Jackman suka bergaduh macam anjing dengan kucing. So it's gonna be cool to see them do it in character. I think it will be awesome. Seterusnya Wan Faris bertanya, korang rasa Marvel akan teruskan tak para pelakon X-Men Bryan Singer ataupun X-Men Fox timeline baru tu? I don't think so. I think Deadpool 3 will be the flashpoint untuk the Fox Cinematic Universe. So lepas ni dah tak ada X-Men Fox, pasal Deadpool 3 akan flashpoint kan everything. Dan kita akan start dengan MCU X-Men yang baru. Seterusnya Wan Faris bertanya, BuzzPop dapat tak tayangan perdana Spider-Man Across the Spider-Verse? Yes, kita dapat 40 tiket dan kita akan announcekan pemenang-pemenangnya esok selepas 12.30 tengah hari. So don't worry, list pemenang akan di-announcekan esok. Hari Rabu nanti aku dengan Wan akan tengok press screening pukul 10.30 pagi dekat Duan Utama. Kemudian pukul aku rasa 8.45 malam 40 pemenang BuzzPop punya kontes giveaway akan dapat tonton juga Spider-Man Across the Spider-Verse. Dan soalan terakhir, Adri bertanya, WGA Writers Guild of America punya strike ni adakah berlaku hanya untuk filem dan serial? Yes, semua siri TV, semua filem dan semua siri TV di Hollywood sekarang berhenti kerana mulai awal bulan Mei the Writers Guild telah strike dan secara solidariti diorang memilih untuk tidak bekerja. Dan sekarang the new development is the DGA, Directors Guild of America pun sedang desas-desusnya mahu strike juga. So kalau director dan writers tak bekerja, apa yang kau nak buat? Apa yang kau nak filmkan? Kau takkan dapat filem, kau takkan dapat siri TV. 2025 tiba-tiba tak ada siri TV atau filem yang baru. So Hollywood, get your shit together. Please pay these people the proper payment. Jangan lagi baik kerja MACD daripada tulis siri TV untuk Netflix atau Amazon Prime ataupun HBO Max, which is currently lagi baik diorang kerja MACD daripada diorang menulis untuk di streaming platforms. Bagilah diorang bonus kalau show-show macam Stranger Things, macam House of the Dragon, Kayu. kalau semua tu boom, kau bagilah diorang royalty. Sekarang ni kau tak bagi royalty, kau bagi bonus dekat CEO buat apa? Menyusahkan semua orang. And aku rasa 2025 akan terkesan. Banyak filem tergendala, banyak filem akan ditolak ke 2026. Maybe tak ada siri baru yang kita dapat tonton. Banyak benda macam The Last of Us Season 2 pun sekarang on hold. Stranger Things 5 pun on hold. So apa lagi, Hollywood, janganlah tamak sangat. Bayarlah orang gaji yang setimpal dengan usaha mereka. Alright guys, so kita ada soalan seterusnya. Amis Sam kata, soalan menyimpang, bilakah Joker 2 akan keluar? Nanti sekejap Joker 2 release date adalah 4 Oktober 2024. So produksi sudah berakhir, diorang currently in post production. So diorang tak terkesan dengan writer strike. So hopefully 4 hari bulan Oktober tahun depan kita akan dapat tonton filem Joker 2 daripada pengarah Todd Phillips. So macam itulah. Macam Tazan ni tanyalah, mula-mula writer mogok, lepas tu pelakon pun mogok. So apa yang pelakon mogok kan? I guess semua orang is asking for equal pay ataupun more pay. It's as simple as that. Nick, actually untuk yang soalan Taza ni, aku pun tengok, aku follow some of these tulas celebrities on social media kan. Tak silap aku, Mark Ruffalo pun join sekali mogok tau. Dia pun join the writer's strike. Tapi yang sebab kau kena ingat, kadang-kadang dia pun ni macam brotherhood tau. Sebab dia walaupun dia actor, well tak ada kaitan with whatever ni lah. Kita nampak macam actor kan. Tapi tak ada some actors dia mah appreciate. Dia tahu aku jadi watak yang best pun because the writing was good. Semua kan. So macam Mark Ruffalo ni ada setengah actors yang not only join tapi bukan pasal dia, tapi solidarity with the writers. And they actually buat rallying cry untuk jom other actors pun support your writers who make you actually. Kau jadi celebrity because people love your characters, which is actually created by the writers kan, in a way kan, dia tulis karakter kau. So dia kata it's a team effort kan. So our guys sekarang are suffering kan. Dia so solidarity. Pelakon-pelakon pun join the writers. Walaupun this protest is not about actors per se kan.
So ada yang join in that capacity lah, tahu so. Yeah, I think it's high time that pay in Hollywood bertukar menurut zaman moden. Kalau kau tengok 100 tahun dahulu tak ada streaming platform, tak ada, kau boleh tengok terus CCTV dekat phone kau atau atas komputer kau. So it's time to renew the payment. Alright, aku rasa dengan itu berakhirlah kita punya perbincangan malam ini. Terima kasih kepada para panelis kita, iaitu Duan, Kaki Komik kita, serta Munif, Kaki Kaiju. Join us minggu ini di mana kita ada banyak lagi live stream. So esok aku bakal membedah top 5 trailers bersama Wan Muhammad dan juga Nazir Khan. Seterusnya hari Rabu pagi aku dengan Wan akan pergi tonton press screening Spider-Man, dan around 1:30 PM kita akan bagi review dan spoiler kita. Nazir pun akan join dan maybe Alif akan ada juga. Kemudian Rabu malam adalah bila kita ada gala premier, dan aku rasa ada beberapa panelis pasport juga akan bagi review diorang dan spoiler. Dan hari Khamis kita bakal membuat spoiler talk bagi Fast 10. So yes, lots of shows tonight ataupun minggu ini. So join us, jangan lupa. Dengan itu kita akan berakhir malam ini. Terima kasih kerana sudi menonton. Majulah fandom untuk negara. Thank you guys. Bye guys.